keperluan pada ketika itu dan selepas tempat. Polis menahan seorang lelaki warga asing selepas dipercayai tertembak seorang lelaki tempatan ketika berburu di kawasan hutan di Kampung Salong, Nabawan, kira-kira 150 km dari Keningau kemarin. Suspek berusia 55 tahun itu ditahan pada jam 1 pagi semalam di Kampung Salong susulan maklumat dan laporan diterima berhubung kematian mangsa berusia 40 tahun terbabit. Susulan penahanan suspek, polis merampas selaras senjata api buatan sendiri jenis bakakuk dan satu kelongsong peluru dipercayai digunakan suspek ketika berburu. Ketua Polis Daerah Keningau, Deputi Superintenden Ahmad Jawila berkata, mangsa ditemui mati dengan kesan tembakan pada dada, badan dan kepala dalam kejadian kira-kira jam 9 malam kemarin itu. Bunyi jeritan dan apabila diperiksa.